Assalamualaikum kawan-kawan. Welcome back to VNS channel. Pada hari ini kita orang nak rasa brownies Nutella. Okay, jom kita rasa. Okay, nak mana satu? Kita Nutella. Okay, nak potong. Okay, potong. Rasa sedap ke tak? Okay. Oh, dia dah potong. Ambil dia. Okay. Kita ambil. Wah, sedapnya. Tentukan kawan-kawan. Okay, minuman kita lah, Milo. Okay, nak rasa dah sikit. Sedap kawan-kawan. Kan, okay. Ni so ada, diorang ada letak warna-warna, warna-warna, ni ada macam chips. Mandarin. Sedap. Dia ada letak Nutella kata dia. Haa, Nutella. Sebelum tu, jangan lupa subscribe, like